Tahukah anda kekurangan zat iodin boleh memberi impak yang besar terhadap kesihatan? Iodin merupakan zat makanan yang diperlukan dalam kuantiti sedikit namun amat penting dalam memastikan badan berfungsi secara optimum untuk meningkatkan taraf kesihatan. Kekurangan zat iodin boleh menjejaskan tahap kesihatan di pelbagai peringkat usia. Kesan kepada ibu hamil, mudah letih dan lesu, goiter dan hipotiroidisme. Kesan kepada janin atau bayi, keguguran, kematian bayi dalam kandungan, kecacatan, kurang berat lahir. Kekurangan zat iodin juga boleh menjejaskan kualiti kesihatan ibu selepas bersalin. Kanak-kanak yang mengalami gangguan kekurangan zat iodin boleh menjejaskan kualiti kesihatan mereka seperti masalah IQ rendah dan tumbesaran terjejas seperti bantut. Dewasa, goiter, keletihan, lesu berpanjangan yang menyebabkan rendah produktiviti kerja, peningkatan berat badan, keguguran rambut dan kulit kering. Setiap individu perlu memastikan pengambilan zat iodin mencukupi melalui pengambilan pelbagai jenis makanan kaya zat iodin, terutamanya ikan, sotong, udang, rumpai laut, daging dan telur. Pengiodinan garam secara universal di Malaysia adalah satu inisiatif kerajaan dalam meningkatkan pengambilan zat iodin oleh setiap lapisan masyarakat dengan mewajibkan semua garam kegunaan isi rumah dengan berat 20 kg dan ke bawah perlu ditambah dengan zat iodin. Untuk menjamin kesihatan, pastikan pengambilan garam anda tidak melebihi satu sudu teh setiap hari.